Baik, kita ke perkembangan terkini. Banjir di Kelantan setakat tengah malam tadi, jumlah penduduk yang dipindahkan meningkat kepada 10,172 orang. Menurut portal info bencana Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM, sehingga jam 11 malam tadi, kesemua mereka yang terdiri daripada 3,470 keluarga itu kini ditempatkan di 83 pusat pemindahan sementara PPS di 9 jajahan. Jajahan terlibat adalah Pasir Mas, Kota Baru, Kuala Krai, Tanah Merah, Macang, Pasir Putih, Bacok, Tumpat dan Jeli. Pasir Mas paling ramai dengan 5,751 orang melibatkan 2,268 keluarga. Mereka kini ditempatkan di 28 PPS. Ini diikuti Kuala Krai seramai 1,128 penduduk daripada 280 keluarga di 16 PPS. Lain-lain, Pasir Putih 799 penduduk, Kota Baru 733, Tumpat 557, Tanah Merah 642, Macang 204, Bacok 179 dan Jeli 179 penduduk. Sementara itu, di Kedah, Jabatan Alam Sekitar JAS sedang menyiasat dakwaan mengenai kejadian banjir lumpur yang berlaku di beberapa kawasan di Baling 19 November lalu. Ia dikatakan berpunca daripada aktiviti projek tanaman durian Musang King di Gunung Inas. Pengerusi Jawatankuasa Sains dan Teknologi, Perubahan Iklim dan Alam Sekitar Negeri Oizi Min berkata, siasatan terperinci akan dilakukan bagi mengenal pasti punca sebenar kejadian banjir lumpur itu. Sebarang tindakan yang akan diambil bergantung kepada hasil siasatan termasuk laporan penilaian impak alam sekeliling EIA. Banjir lumpur yang berlaku pertengahan November lalu menyebabkan lebih 10 buah rumah di Kampung Iboy terjejas.